terap nilai inovasi dalam kalangan belia. Yayasan Raja Muda Selangor anjur Hari Terbuka 2023 di Kolej Komuniti Kuala Langat. Program menjadi platform belia mendekati TVET. Dalam pelajar-pelajar kolej tau, kita menerapkan, kita memberi galakan kepada mereka untuk menjadi lebih inovasi, dan kita bagi platform di mana mereka boleh pitching. Tu yang kita business pitch, biz pitch pula dia pitching bukan sahaja dalam kalau TVET competition ni lebih pada produk development. Biz pitch ni lebih kepada macam mana nak commercialiskan produk tadi tu. Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah berkenan merasmikan hari terbuka tersebut. Program bertemakan TVET untuk masa depan mampan memberi peluang peserta mempamerkan bakat menerusi projek inovasi yang dihasilkan.